Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Okay, so seterusnya untuk video seterusnya, saya nak ajar macam mana kita nak transfer daripada SMD drawing ni, nak jadikan dia dalam bentuk dokumen lah. Documented dalam bentuk PDF lah. Okay, so sebelum ni saya dah ajar macam mana nak buat untuk part by part. So kali ni saya nak ajar macam mana nak masukkan by assembly lah. First kali pergi pada new, kemudian pilih IDW ni lah. Okay. Use template. Okay. Saya pilih yang atas je lah. Okay. Akan keluar template yang ni lah. Okay. Ni awak macam biasa boleh tukar lah. So boleh pergi pada sheet ni. Right click, edit sheet, ni size D, so ini biarlah. Okay, so kat mana drawing, right click, eye properties, first kali summary, author ni tulislah nama awak ataupun nama metric. So kat sini saya tulis nama saya lah, Sikim. Company Polytechnic. Sultan Mizan lah, tulis penuh lah. Title ni saya tulis Engine Mechanism Assembly. Okay, tak boleh letak tajuk yang bersesuaian lah. So apply, close. Alamak, salah eja kan. Engine mechanism eh. Engine mechanism apply. Okay, so kat sini ada engine mechanism politeknik ni, tulis penuh lah. Politeknik Sultan Mizan Zainal Abidin. Kemudian drawn by siapalah. Okay, so seterusnya saya nak insert. Saya nak insert base lah. Okay, macam biasa sebelum ni awak guna base. So, base. Kemudian, pilih kita punya assembly drawing tadi lah. View. Satu-satu atau satu berapa. Okay. Saya nak. Okay. Okay. So saya lebih kepada nak. Kita nak gambar ajar isometric saja. So satu dua ni macam kecil. So boleh besar kan. Satu satu boleh adjust lah size. Okay. Then click. Kalau nak color. Style ni boleh tukar eh. Okay. Okay, saya tukar style tadi kan. Dia jadi macam ni lah. Ini kalau nak style, right click, edit. Edit view ni tak. Okay, yang ni lah tadi saya style ni tukar hidden line. So, maksudnya dia akan nampak yang hidden-hidden lah. Okay, yang ni tak ada colour. So, yang hujung saya ada colour. So, saya nak yang ada colour. Okay. So, seterusnya. Lepas masukkan drawing ni, boleh pergi kepada annotate ni. Okay, kita nak masukkan part list lah. Klik part list. Select document ni. Select. Pilih je. Klik je dekat drawing ni. Dia akan keluar kat sini. Dan klik OK. OK. Okay, dan letaklah dekat atas ni. Okay. So ini adalah kita punya part part list lah. So senang lah. Dia akan auto masuk lah. Okay. Kertas ni besar sangat. Okay. Kita adjust sheet kejap. Edit sheet. Paper size ni. Kalau A3 dia akan jadi macam mana.
Adjust ni eh. Oh, tapi saya tak adjust. Dia besar sangat. Okay, yang ni edit view. Bagi kecil sikit. Contoh 1.5. Okay. Dan mana tadi title block kita dah lari. Boleh drag masuk lah. Right. Besar pula. Atau saya delete dulu. Kita masukkan semula. Delete view pula. Sorry, saya patut delete part list ni. Okay, delete. Okay, delete. Lepas tu saya nak insert balik lah. Okay, insert balik. Pergi pada part list. Select view ni. Saya select ni lah. Okay, dan klik okay. Tak lah kat mana-mana sesuai. Okay, so kat sini ada part list lah. Ada crankshaft, engine block, piston. Okay, so untuk part list ni, saya nak edit sikit description ni, saya tak nak. So pergi kat part list tadi. Okay, right click. Edit part list. Okay, dekat sini ada column chooser, group setting. So column chooser ni klik sekali. So description ni saya nak remove. Kemudian saya nak add mesh, berapa mesh. Add dan juga material, jenis-jenis material lah. Dan klik OK. Apply. Okay. So kat sini akan keluar lah. Kita punya material. So dalam documentation tu kena macam ni lah. Okay. Kalau awak punya project nanti dan report pun. Bila macam ni nampak comel lah. Kita ada material, ada mesh. Okay. So seterusnya. Satu lagi. Saya nak letak. Okay. Kat sini ada item number ni kan. So kita nak label. Kat mana item-item. First sekali adalah crankshaft. Crankshaft kat bawah ni. So pergi kepada balloon ni. Klik sekali. Sampai item tu keluar merah. Kemudian tarik. Continue. Okay. Right click continue. Tarik sekali. Kemudian tarik yang ni. Contoh saya nak piston ni. Letak kat atas. Right click. Continue. Okay. Pin. Kena zoom sikit pin ni. Okay, pin nombor 3. Right click, continue. Lagi, seterusnya lah. Right click, continue. Dan juga crankshaft. Right click, continue lah. So, automatic akan keluar numbering lah. Tarik saja dia akan keluar number. Okay, baru selesai kita punya documentation lah. Kat sini kalau comel biar berturutan lah. 1, 1, 2, 3, 4, 5 tu lah. Eh, sebab macam ni terabur kan. Kalau boleh bagi cantik, nak bagi cantik, bagi dia berturutan lah. Okay, so bila dah siap, save lah. Save. Engine mechanism. Contoh engine mechanism. Engine mechanism tadi. Save saja. Yes to all. Okay. Satu lagi. Saya nak awak save dalam file.